Hello, Assalamualaikum. Okey. Hari ni saya nak ajar macam mana nak buat stream dekat YouTube ke. Kat YouTube lah senang. Okey. Firstly, korang kena ada software ni, OBS Studio. Okey, just download dekat Google. Okey, Google. OBS Studio. Okey. Dan download. Aku dah download. So dah download. Lepas download tu korang install. And yang penting sekali korang kena ada account YouTube korang. Okay. Lepas dah install kan, lepas jawab. Firstly, korang kena tambah ikutlah. Kalau secara basicnya, kita pergi kat setting dulu. Kita tengok apa yang ada dekat setting. Okay. Stream ni, kita boleh bila kita nak stream kat mana. Contohnya kalau sekarang kita nak buat dekat YouTube. Dekat YouTube lah. Okay. Kita buat ni, dia punya string key-nya ada dekat ada dekat YouTube lah, YouTube channel. So kita aku ajar, kita skip dulu macam nak pakai string key-nya. Okay, yang paling penting dekat audio ni, audio sekejap, maaf, video. Dekat video ni, kita kena laraskan lah output dia. Output dia kena ikut kemampuan komputer korang juga. Kalau kita kurang power, boleh tak high. Kalau tak high, nanti live lagi lawa gambar. Kalau nak 8.0 ni, rendah lah. Okay. So ini korang boleh letak copy dia video ni tak apa kot. Okay, kita go through kepada sources. Okay, contohnya kalau korang nak letak game kan, korang kena tambah skin dulu. Sim, tambah sim. Sim ni ke atas. Okay. Firstly, kalau korang nak sim ni, korang kena ada engine capture. Malah macam contoh Dota kan. Okay, Dota. Dota korang kena pergi dekat specific Windows. Dan masa tu korang kena buka Dota dulu, baru boleh. Kalau tak, dia tak detect lah. Okay. Yang satu, korang kena ada voice, audio dengan ni dekat stereo mix. Sebab audio input kan, audio input, microphone silap, maafkan. Microphone nampak detect suara. Test okay. Dengan output, outputnya speaker kita lah. Speaker. Okay. Lagi kamera. Okay, kamera. Kamera korang boleh letak text, boleh letak gambar, lagu semua. Kameranya adalah kamera. Okay, configure video. Okay,
Okay, mungkin tengah pakai kot. Sebab tu dia tak detect sini. Tapi korang boleh add dekat capture device ni, video capture device, dan tambah lah, tambah. Okay, dah detect pun, tengok ni. Just tambah je. Dah detect, so okay. Firstly, korang kena ada YouTube channel. Korang pergi dekat video manager. Dan tekan live streaming. Live streaming. So korang kena, ini dia punya stream key dia, untuk dimasukkan di dalam di dalam stream ni. Nampak ni, kena copy paste dari YouTube. Dari sini nampak, copy, copy dan pastekan kat dalam sini. Kita dah paste, so kita go lah. Sekejap, saya check. Yes, ada record. Baik kan? Okay, kita just start streaming. Kita start streaming. Tengok. Nampak? YouTube dah masuk. YouTube dalam masukkan. Okay, tengok. Kita dah berjaya live. Senang je buat dia. Kan? Tapi korang punya stream key ni kena sorok tau. Atau reset lah, senang. Kena buat reset. Rasa itu je. Apa-apa komen kat bawah, nanti saya balas. Jangan lupa like and share. Dan yang paling penting, subscribe. Okay, bye. Assalamualaikum.